Assalamualaikum dan salam sejahtera. Pada kali ini, tim TV Makmur bersama PAS Pahang ke kawasan Parlimen Pekan, iaitu kawasan Parlimen Perdana Menteri Malaysia, bagi meninjau masalah air yang telah lama dihadapi rakyat di Parlimen Pekan ini. Jika di media arus perdana, mereka hanya mengulang-ulang mengenai masalah air di Kelantan dan Selangor, bagaimanakah yang di Pekan ini? Iaitu Parlimen Perdana Menteri sendiri. Mungkin nanti dah interview dengan Ustaz lah, lebih real lah. Cuma pas hari ini kita datang kunjungan ke kawasan Pekan kerana kita mendapat aduan daripada penduduk-penduduk di kawasan Pekan berhubung dengan masalah tekanan air yang kritikal. Tekanan air yang tidak stabil dan sangat minima menyebabkan kita datang. Dan bila kita datang, kita mengesahkan bahawa isu tekanan air yang sangat rendah ini dialami oleh sebahagian besar kawasan Pekan dan yang menyebabkan sebahagian penduduk terpaksa beli tangki tangki ekstra di rumah. Sepatutnya ini tidak berlaku, sepatutnya penduduk tidak perlukan tangki. Jadi kita boleh tengok di sebelah belakang ni ada tangki air, berarti dia terpaksa. Kalau tak ada tangki, maka rumah ni tak ada bekal air kerana tekanan yang kecil. Jadi itu antara komen kita lah. Dan mungkin kita bersama dengan Ustaz Abu dan penduduk sekitar yang boleh mengesahkan isu ini. Kekurangan air di Pekan ini bukan isu baru. Dah lama, 4-5 tahun lepas tekanan air rendah, terutamanya di waktu pagi, di waktu semua orang menggunakan air, ada masanya terus terputus, termasuk rumah saya sendiri. Dan saya terpaksa membeli tangki yang 600 gallon untuk menampung sebuah keluarga, supaya kalau terputus air pun, air tangki ada. Punca di antara puncanya kerana pembangunan taman-taman baru terus menggunakan air yang sedia ada kan, dengan tidak menambah tangki-tangki baru yang besar ataupun tempat-tempat loji-loji air yang besar. Jadi itu masalah yang menyebabkan kekurangan air. Yang lebih menyedihkan berlaku di UMP, Universiti Malaysia Pahang, kekurangan air, termasuk Sekolah Tinggi Agama Sultan Abu Bakar kekurangan air. Dan ada masanya Sekolah Tinggi Agama terpaksa membagi cuti kepada pelajar-pelajarnya kerana tidak ada air yang mencukupi. Saya bekas pengetua. Saya bekas pengetua Pulau Setak Bakar Pekan. Jadi kita minta pihak yang berkuasa, lebih-lebih lagi kawasan Pekan ni kawasan Perdana Menteri. Takkanlah isu air yang macam ni, yang diheboh air di Kelantan, di Selangor, tapi tempat dia sendiri pun kekurangan air sebenarnya.